menerusi perkongsian seorang TikTokers yang juga merupakan seorang peguam yang dikenali sebagai Hafiz Baharudin di laman TikTok miliknya, beliau ada mengulas berkenaan isu Kepul Da'i Syahid yang tular baru-baru ini. Dalam perkongsian tersebut, peguam muda itu turut menjelaskan bagaimana kronologi kejadian itu berlaku dan apa tindakan yang dilakukan oleh masa selepas itu. Malah, Beliau juga turut menjelaskan bagaimana pihak mahkamah menilai setiap keterangan yang diberikan oleh si dan si tertuduh. Tularnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen. Menjengah di ruangan komen, pelbagai reaksi diberikan oleh netizen mengenai perkongsian tersebut. Tanpa membuang masa, mari saksikan video ini. Baik, uh, hari ni kita nak bincang sedikit berkenaan kes Dai Zahid So, akan panjang sedikit video ni, aku minta korang bersabar sedikit okay? So, dalam kes Dai Zahid ataupun kita panggil Banduan Zahid eh? Right? Korang jangan marah bila aku panggil Dai. Dalam kes Banduan Zahid ni sebenarnya, kita kena tahu Kes ini didaftarkan ataupun dipertuduhkan di bawah sana 376-1 Bagi kes yang dilakukan tanpa keizinan daripada So dalam kes 376 kurungan 1 ni ada dua elemen yang penting lah untuk kita buktikan. Pertama sekali, telah berlakunya penetapan. Sering di antara mangsa dan juga si tertuduh. Dan nombor dua, sering ataupun ini berlaku tanpa kerelaan daripada mangsa. Okay. So, dalam kes banduan saya ini, mahkamah menjawab untuk elemen pertama, sama ada berlaku atau tidak sering mahkamah menjawab memang berlaku tekos sebab apa? Sebab basically eh, memang ada pengakuan sendiri daripada si banduan Said semasa disoal balas oleh pihak pendakwaan apabila dia tanya sama ada berlaku atau tidak persetujuan antara Said dan juga saya mengatakan bahawa ia memang berlaku dalam two separate occasion. Okay? So, bila benda ni dijawab oleh saya memang berlaku dalam maka mahkamah tak perlu lagi persoal sama ada memang ada atau tidak terasi berlaku. Basically, melalui keterangan daripada saya sendiri, memang penetrasi itu berlaku dan bukan saja itu. Mahkamah juga telah memberi konsiderasi kepada konsistensi daripada keterangan saya sendiri yang mengesahkan daripada laporan polis dia, daripada statement-statement dia dengan orang lain yang mengatakan bahawa ia telah berlaku di antara dia dan juga banduan Said sebanyak dua kali. So apabila kita kontrakan keterangan daripada masa dan juga keterangan daripada Said sendiri memang waktu berlaku dan waktu berlaku sebanyak dua kali. Okey, itu yang pertama. Dan nombor dua, adalah berkenaan dengan sama ada kerelaan ataupun izin telah diberi daripada masa ke atas si tertuduh ni semasa waktu berlaku. Okey. So dalam menjawab soalan ni, mahkamah mengatakan bahawasanya mahkamah puas hati memang tidak ada kerelaan yang diberi oleh kepada tertuduh untuk tertuduh melakukan penetrasi ke dalam kajmata ketika itu. Okey, so ada beberapa benda yang telah mahkamah highlight. Antara benda-benda yang paling menarik aku tengok adalah berkenaan dengan conversation-conversation DM yang dilakukan di antara kepada tertuduh setelah kejadian berlaku. Okay. disebabkan dalam keadaan dia lost, dalam keadaan dia dalam keadaan depression dia tak sangka tentang benda ni berlaku ke atas diri dia, dia tak sangka bau senya orang sealim banduan saya ni boleh melakukan perkara itu ke atas dirinya dia cuba untuk approach banduan ini melalui DM dia dekat social media dia cuba tanya tentang apa yang berlaku tu berlaku ke kenapa perkara itu dilakukan oleh setuju ni dan bermacam-macam lagi that was the first move made by the b atas tertuduh untuk mengesahkan bahawasanya dirinya telah di kerana apa beliau tidak merelakan perkara itu berlaku semasa malam itu okey dan bukan itu saja mahkamah memberi konsiderasi juga kepada aduan awal yang telah dibuat oleh si ini kepada rakan baiknya sendiri iaitu SP7 dan juga SP9 di mana SP1 iaitu mengatakan bahawa selepas dirinya di seminggu selepas dirinya dia ada memberitahu perkara ini kepada SP7 iaitu kawan baiknya yang kenal daripada kampung lagi belajar sama-sama dengan dia dan sekarang kerja bersama sama dengan dia tentang apa yang berlaku. Bukan itu saja, mangsa juga mengatakan bahawasanya aduan awal ada dibuat juga kepada salah seorang lagi rakan baik iaitu SP9 berkaitan dengan kejadian yang berlaku, okey. tiga bulan kemudian, okey, pada Disember 2019, mangsa sekali lagi telah mengadukan perkara ini kepada seorang doktor perubatan kerana ketika itu mangsa telah masuk ke hospital kerana telah Berikan diri sendiri So bila semasa sesi sidang interview Bersama-sama dengan MO Apa yang berlaku adalah Mereka tahu bahawasanya Masalah depresi yang dia sedang hadapi ni Adalah kerana dia telah menjadi mangsa. Akibat daripada mendengar Aduan daripada si mangsa SP1 ni, doktor yang bertugas ketika itu pergi ke balai polis, buat laporan polis polis datang jumpa dengan SP1 iaitu bersama-sama dengan keluarga tetapi malangnya ketika itu kerana mungkin ada kekeliruan sikit kat sini eh. apabila polis suruh SP1 dan keluarga pergi buat report SP1 hasil daripada perjuangan keluarga tidak mahu membuat report sebab apa basically diorang fikir sekiranya kalau anak diorang ni buat report akan ada banyak lagi kos-kos yang perlu mereka tanggung untuk kes ni dipanjangkan ke mahkamah okay? walaupun benda tak betul mahkamah masih menerima alasan kenapa si tak buat laporan polis daripada awal semasa pihak polis berjumpa dengan si apabila berada di hospital. Okey, alasan bahawasanya dia takut dia akan susahkan lagi keluarga dia merupakan alasan yang wajar dan juga alasan yang munasabah dan diterima oleh mahkamah. Okey. Dan kemudiannya bukan saja itu, ada beberapa lagi rawatan susulan yang telah dilakukan oleh pihak Siti Mang bersama-sama dengan pakai sekretari yang telah memberi rumusan bahawasanya masalah MDD dan juga personality disorder dan juga anxiety sedang hadapi ketika perbincangan sedang berlangsung ni antaranya puncanya adalah kerana beliau telah oleh tertuduh okay? Dan disebabkan beliau memang ada masalah MD ni Daripada awal lagi Even sebelum kejadian Aku antara perkara-perkara ataupun sintem-sintem Yang boleh terjadi kepada orang yang suffer MDD adalah Apabila mereka dalam ketakutan mereka akan kejung Mereka akan black Mereka tak tahu apa yang mereka nak buat Dalam keadaan mereka sedang dikali Mereka sedang ditakuti dan pelbagai lagi okay? So alasan bahawasanya bila bila sampai dekat rumah tu bila dia untuk masuk ke dalam bilik dan buka baju dan sebagainya kenapa dia tak buat apa-apa tak ada cuba untuk larikan diri tak ada cuba untuk pukul ke dari saya tak ada cuba ke dari saya dia cakap bahawasanya memang dalam keadaan itu dia dalam dia tak tahu apa nak buat dan dia memang froze je dia relakan saja apa yang berlaku sebab dia tak mampu dan tak berdaya untuk melakukan apa-apa ketika itu dia hanya mampu menangis dalam ketakutan saja dan besok pagi apabila dihantar semula untuk tidur bila continue menangis dia continue berada dalam state of depression sampailah kawan-kawan dia pun nampak dia cuba dan bermacam-macam lagi okey. So mengambil kira semua keterangan-keterangan daripada saksi-saksi pakar, kawan-kawan dia, laporan-laporan perbuatan, laporan-laporan dokumentari, di antara composition DM dan sebagainya, mahkamah telah mengambil kira sokongan-sokongan ini dan telah meletak sokongan-sokongan ini sebagai salah satu teraslah untuk menyokong keterangan ini untuk mengesahkan bahawasanya memang kejadian mengikut versi si Sekretari dan tempat kerja ni merupakan satu perkara yang boleh dipercayai, okey? So, sekiranya lah korang ada soalan tentang apa yang aku ulas ni, korang ada soalan korang tak faham lagi tentang kes ni, korang boleh drop a comment. Kalau korang belum follow aku, korang follow aku. Kalau korang suka video ni, aku minta korang repost, aku minta korang share. Dan jangan lupa, okey, sekiranya korang ada kenal mana-mana orang yang berada dalam keadaan yang sama seperti... Jangan lupa untuk mendapatkan bantuan yang pakar Sebab apa? Masalah yang orang-orang ni alami Trauma-trauma yang orang ni alami Hanya akan dapat diselesaikan Dapat dikeluarkan daripada fikiran dia Sekiranya dia berjumpa Dengan orang-orang yang ada ilmu Untuk membantu dia Okay? Assalamualaikum